Assalamualaikum, welcome back to my channel. Hari ni video cikti nak buat haul daripada Mr. DIY. Ada Sofia sebab dia tengah tunggu toys dia. Cikti beli toys dia, jadinya dia adalah kat sini kan. Kalau korang belum subscribe video cikti ni, jangan lupa untuk tekan butang subscribe and like this video, okay? Subscribe. Subscribe. Okay, barang first. Okay, cikti sebenarnya dah buka tau. Lepas tu ada barang yang cikti dah buka. Lepas tu klip tu hilang. Jadi cikti terpaksa buat video baru lah. Okay, ni barang first yang cikti dah buka tu. Candle. Okay, ni ialah candle bentuk rose. Hari tu kan cikti beli bentuk yang macam bubble-bubble tu kan. Yang ni bentuk rose pula. Memang wangi gila cikti. Tak wangi. Ya, dia tengok. Smell good? Smell good? Yes, ni handmade punya rose. Tapi dah patah sikit sini. Kelopak dia tu. Tapi memang wangi lah. Yang ni scented candle. Cikti nak guna sebagai barang decoration je. Sebab sayang nak bakar kan. Cantik. Okay, kita akan buka Sofia punya. Cikti bilang Sofia beli apa ni? Slime. No lah, this is a Play-Doh. Dia macam, tapi ni Paypayler. Paypayler punya brand. Bukan Play-Doh punya, tapi dia lebih kurang lah. Kat sini Sofia ambil lovely cupcake. Yang ni sesuai untuk umur 3 tahun ke atas. Sofia kan dia setiap kali pergi mesti dia awal dia bawa cikti mainan. Wow, banyaknya barang dalam ni. Dia siap ngamur dah. Color tu ni ada 4 color. Pasti dia ikut warna ni kot. Warna tutup dia kan. Ni ada warna coklat, warna merah, warna kuning dengan warna putih. Ni apa? Kita buka dulu. Wah, instruction. Sofia dia tengok TV kan, orang buat apa video Play-Doh main, so dia nak juga. Cikti belikanlah satu. Okay, buka. Buka dulu yang ni. Cek. Ni. Tu. Cut. Ni red one. Okay, cut this one. Ni bau dia sedap lah, macam kuih. Wah, house. What? House? Lepas seterusnya cikti beli ialah this one. Okay, ni ialah frame gambar warna gold. Okay, material dia besi. Memang cantik gila. Cikti plan nak tukar-tukar lah decoration dekat dalam rumah ni kan. Macam dah bosan-bosan, kita boleh lah tukar-tukar. Lepas tu yang dah lama-lama tu, yang dah lama tu korang boleh lah letak dekat bilik ke, dekat tukar-tukar dekat dalam rumah ni kan. Lepas tu tambahlah sikit-sikit. Cikti belilah satu ni. Cantik je material dia. And then dekat bahagian belakang ni boleh buka lah untuk tukar gambar kan. Boleh lah letak gambar apa-apa. Dia ada 2 colour. Cikti rasa warna hitam and warna gold. Cikti ambil warna gold lah macam biasa kan. Rumah cikti kan macam banyak warna gold. So cikti beli satu. Cikti beli car charger. Okay, ni car charger yang brand Evon. Dia ada USB dengan type C tau kat sini. Jadi senang lah cikti nak charge cikti punya iPhone tu kan. iPhone sekarang kan dia punya ni type C. So cikti kena beli yang macam ni lah. Type C. iPad pun kabel type C. Jadi senang nak sambung kat sini kan. Cikti beli lah. Ni jenis yang fast charger 3.0, high power 20 watt. Next item yang cikti beli ialah ni lap kaki estetik. Warna dia nampak tak? Okay, murah je. Yang ni RM12 lebih je. Dekat bahagian bakar ni dia tak ada macam kertas. Cikti rasa dia macam licin sikit lah kalau korang letak dekat mozaik kan. Tapi korang boleh letak apa yang anti-slip punya ni, kapet tu kan, dekat bahagian bawah ni. Cikti ada lebihan hari tu. Cikti beli dekat IKEA. So cikti adalah, boleh lah letak dekat bahagian bawah ni kan. Comel gila bulu dia pun semua. Cikti plan ni beli ni sebab cikti nak tukar dekat toilet bawah ni kan. Sebab lama-lama kan cikti macam tak suka lah. Dia dah colour dah bertukar. Sebab sebelum ni warna macam cerah juga. Jadi cikti belilah lagi yang baru. Sebab harga dia pun tak ada mahal sangat, RM12 je kan. So boleh lah tukar. Next yang cikti beli ialah bateri AAA. Bateri extra heavy duty player.
tipe A. Yang ni cikti nak tukar cikti punya remote TV yang macam slow lah kan. Jadi cikti belilah satu ni. Memang keperluan lah. Perlu tak beli memang tak boleh nak guna lah remote tu. So next item yang cikti beli ialah tadam! Wah, cikti beli ni LED writing board. Ni material dia kayu ringan je. Nampak tak? Ni besar juga saiz dia yang ni. Low energy consumption, bright and vivid colour, stylish and trendy. Lepas tu dia easy to display. Ni dia ni. Buka dulu. Yeay korang. Cikti dah tulis kat sini. Sebab cikti nak buat giveaway. Cikti nak bagi ni dekat korang. Siapa yang nak join giveaway. Sebab cikti rasa cikti dah lama tak buat giveaway. Cikti nak bagi LED writing board ni. Dia study dengan ni. So korang boleh baca kat sini to do list dia. Korang first kali kena like, lepas tu subscribe, follow cikti punya Instagram dengan TikTok. Ni dia. Cikti nak bagi LED writing board ni. Cikti nak bagi ni giveaway. Cikti lupa nak buat haul. Jadi cikti beli saji daripada Mrdiy awal. Dan ni saji yang jenis ni boleh lipat lah. Sekejap, warna dia cantik sebab tu cikti beli. Nampak tak? Ni macam ni corak dia petak-petak. So nanti cikti buka. Tengok ni guys, besar. Tengok ni, besar gila. Dah buka kan. Dia tak muat cikti punya meja ni. Sebab meja cikti kecil kan. Saji ni memang besar lah. Korang nampak tak? Ni warna dia pun masuk tema rumah. So kalau ada banyak lauk ke, ada buat makan-makan ke kat rumah ni, nak tutup lesak lauk tu, boleh pakai yang ni. Kalau tak guna, kita boleh tutup lah. Simpan. Ni dia. Comelan. Last item yang cikti beli dekat Mrdiy awal ialah this one. Box. Okay, ni storage box. Hari tu cikti pernah beli. Cikti beli hari tu saiz besar. Yang ni saiz kecil sikit. And dia berjenis yang bertutup. Nampak tak? Hari tu tahu tak? Cikti kebal-kebal rumah. Dia dah kena gigit dengan cikti. Jadi cikti belilah baru. Sebab cikti nak letak storage macam pinggan mangkuk dekat dalam ni kan. Boleh lah, cantik kan. Cikti beli sebab warna dia putih. Lepas tu dia macam simple, minimalis je dia punya design. Sebab tu cikti beli yang macam ni. Okay korang, cikti rasa setakat ni je video cikti untuk kali ni. Kalau korang nak join cikti punya giveaway tu, korang boleh baca description box atau dekat bahagian komen bawah ni. So korang see you guys next time in my next video. Bye bye. Assalamualaikum.